Kali ini saya nak tunjukkan Makita yang itu saya dah review. Ini mata cutter 3 blade, ada roller. So yang ni saya punya milemin, balik milemin ni. So kita cut ni. So cutter ni dia akan ada macam ni. Kita nampak. Okey. Dia akan cut semua yang ada ni. Okey. Yang ni setelah saya cut, so dia akan jadi licin, cantik. Yang ni belum lagi, yang belum trim. Saya nak buat mata trimmer tadi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Dunia Peralatan. Okay, hari tu saya dah review Makita punya trimmer. So saya dah pakai, nanti ada video saya tunjukkan. Bila kita dah pakai, saya nak kena servis. Okey, saya tunjukkan. Yang ini mata trimmer. Kalau perasan mata ni, okey, dia ada ball bearing dan dia ada cutter. Dia ada 2 blade dengan 3 blade. Yang ini saya ambil 3 blade biar dia potong cantik sikit. Saya buat projek balut balik meja TV dengan milemin. Jadi saya gunakan ni untuk trim balik milemin. Okay, ataupun laminate untuk kabinet. Okay, yang ini mata yang saya guna. Untuk potong laminate. Nanti saya akan sertakan video dia sekali lah. Yang ini mata asal dia, yang saya dapat daripada Makita. Okay, mata ni untuk kita tebuk lubang, untuk engrave boleh lah, untuk buat tulisan, buat lubang. Okay. Mata untuk potong laminate ni, bila kita dah pakai, kita kena servis. Sebab bila kita buat laminate, kita kena gam laminate tu. So gam tu akan melekat kat sini. Nampak? Okay. So gam tu akan melekat dekat mata-mata dia ni. Kita boleh buka, kita boleh cuci balik. Okay, untuk buka dia, dan ini, kalau mata mahal selalu kita boleh buka. Ni ada skru Allen key atas ni. Di atas ni. Okay, tu untuk Allen key. Masuk Allen key. Bearing satu. Nampak bearing saya melekat dengan jam.
Gang download atau gang kacang yang saya gunakan lah. Dia melekat dari embut. Kita ambil brush cat yang keras ni, terus dia buang. Getah ni saya cuba buat keluar guna pisau. Ni baki gam ni gam Dunlop yang kita guna. Jadi bila kita trim elemen ataupun laminate untuk table, so gam dia akan melekat sekali. Ada separuh orang tu dia tak servis, tapi kalau kita servis ni, mata ni tahan lama sikit lah. Soal penting ball bearing nampak dia ada kerak dekat bearing. Selalu bearing ni akan jam. Bearing dia bergerak. Ini gam. Sekitar bearing punya gasket gam.
Kita tarik dia. Mata dia ni ada berbagai jenis, dari yang murah sampai yang mahal. Selalunya mata murah tu tak berapa tahan lah, cepat rosak dan juga bearing dia cepat hancur. So kalau boleh, kalau kita nak selalu kerap guna, beli yang mahal sikit lah. So mahal sikit ni, cutting dia pun cantik, pisau dia pun cantik. So blade dia tak goyang. Dia ada macam-macam rupa blade ni, macam-macam design kita boleh buat. Kalau ada minyak, letak minyak bearing ni, sebab saya tak bawa minyak. Saya pun tak tahu mana pergi minyak saya nak kena cari. Ok, kita masuk balik. Washer, bearing 1, bearing 2, ada washer dan skru.
Okey, selesai dah saya servis. Setiap kali lepas guna ni ada gam, mabuk gam. Ini dia punya housing. Kalau kita jaga peralatan kita, insyaAllah boleh guna lama. Okey, alamak, saya tunjuk macam mana tukar mata nak tukar mata. Yang ini select kat sini, yang ni kita pusing. Okay, jadi kita boleh tukar lah mata apa yang kita nak. Okay, saya bagi tip sikit kalau nak simpan router ni. Nampak mata bit ni? Yang ini. Okay, selalu bila kita guna, selalu kita kena adjust mata bit berapa dalam. Okay, bila dah habis pakai, untuk simpan mata bit ni, sebab kita selalu campak-campak dalam toolbox, kita letak mana-mana ataupun takut jatuh, kita tutup cover ni, melepasi mata bit dan kita kunci. Jadi mata bit ni kalau jatuh, kalau apa-apa jadi, terlentak, jatuh macam ni pun takkan ada apa-apa terjadi Sebab dalam toolbox kita kadang-kadang ada drill, ada jigsaw, ada macam-macam tools. Jadi kadang lepas pakai kita main campak je. So tips dia, kita tolak benda ni bagi kita tutup mata dia. Jadi insyaAllah kalau kita simpan pun, kalau dia berlaga-laga pun takkan jadi apa. Sebab kalau yang ini pun, tengok ni ada tempat terbuka kan. Okey, sekarang ni kalau saya letak ni, tak kena pun mata bit tu. Tak kena pun. Okey, sekian saja daripada kami. Jangan lupa subscribe channel kami di Dunia Peralatan untuk tips DIY dan juga review peralatan seterusnya. Okey, jumpa lagi di video yang akan datang. Sekian, terima kasih kepada kami.